Pada tahun 2008, Melaka telah diisytiharkan oleh UNESCO sebagai Bandar Warisan Dunia. Walaupun merupakan negeri pertama mengasaskan Kesultanan Melayu, Melaka kini tidak mempunyai seorang sultan. Sebaliknya, negeri ini diketuai oleh seorang tuan yang terutama yang dipertua negeri. Baru-baru ini, beberapa serpihan artifak dan shilling dipercayai berusia lebih 900 tahun yang digunakan pada zaman Kesultanan Melayu Melaka dan dinasti Song, Yuan dan Ming ditemukan di kawasan tambakan pasir di Pulau Melaka di Bandar Hilir. Serpihan kayu yang dipercayai rangka kapal dagang karam yang digunakan pada zaman itu juga turut ditemukan di lokasi yang sama. Antara artifak penting yang ditemui ialah mata wang Kesultanan Melayu zaman pemerintah Sultan Mahmud, iaitu antara tahun 1488 sehingga 1511, pecahan seramik seperti tembikar dan porselen dari dinasti Song, Yuan dan Ming, serta mata wang Portugis dan Belanda dari jenis VOC atau Syarikat Hindi Timur Belanda. Penemuan bahan-bahan ini dipercayai ekoran perubahan aras air dan kerja-kerja penambakan laut di sekitar Pulau Melaka sehingga menyebabkan artifak ini terlihat di permukaan lumpur dan daratan. Peralatan khas seperti ground penetrating radar digunakan bagi mengesan rangka dan serpihan lain artifak dan rangka kapal yang mungkin masih banyak lagi berada di bawah tambakan pasir tersebut.